Hai semua, welcome back to my channel. Hari ni saya nak share resepi buat sekaya pandan ala boat noodle. Jom kita start. Mula-mula, sediakan 5 helai daun pandan, dipotong kecil dan masukkan ke dalam blender. Masukkan juga 1 cawan air. Blend halus dan tapis untuk dapatkan 1 cawan air pandan. Seterusnya, sediakan kuali dan jangan buka api lagi. Masukkan gula 1 cawan. Masukkan juga susu cair 1 cawan. Air pandan yang kita buat tadi 1 cawan. Kemudian, masukkan santan 1 cawan. Telur 1 biji. Masukkan juga tepung jagung 3 sudu makan. Masukkan juga sedikit garam. Boleh juga tambah sedikit pewarna hijau jika suka. Kacau sebati dahulu ke semua bahan. Bila semuanya dah sebati dan tak ada ketul-ketul, baru buka api. Gunakan api kecil sahaja dan sentiasa kacau perlahan-lahan supaya tak berkerak di bawah. Biarkan sampai sedikit pekat dan nampak buih-buih, kemudian baru tutup api. Sediakan juga roti, saya guna roti Bengali, boleh juga guna roti gardenia biasa. Potong kecil roti tadi dan kukus selama 5 minit. Okey, sekaya pandan ala boat noodle dah siap. Selamat mencuba. Untuk resipi penuh, boleh tengok dekat description bawah. Jangan lupa untuk like, subscribe dan share video Ain Elas. Bye!